Eh, apa yang seronok sangat tu? Siapa je tak happy kan kalau kita bawa pergi nail spa? And kalau nak tahu, Jack and Ivy ni first dekat Malaysia kids nail spa yang diorang partner dengan Kid Zania tau. Nak dekat raya ni, mestilah kita kena jaga kecantikan kuku kita kan. Selain daripada korang nak jaga kuku korang, korang pun boleh bawa anak korang datang sini. Korang nak bawa suami pun tak kisah. And korang tengok tempat untuk kesini, comel ya. And dia punya nail polish semua halal, okay? Korang tengok, anak korang boleh enjoy the moment and rasa experience macam mana kita rasa tau. Tengok tu, siap urut-urut tangan, muka ada banyak happy ya. I nak bagi tahu kat korang, dia bukan buat manicure and pedicure je tau, tapi dia ada juga spa untuk kids. Alah, macam kita buat facial tapi sesuai untuk umur dorang. So sambil kids buat tu, mami pun boleh rasa buat manicure and pedicure. So, Min approve Jack and Ivy ni, korang kena cuba. Okay, bye.